kata Sayyidina Ali, aku keluar dengan Nabi SAW satu hari, tidak ada satu pokok, tidak ada satu batu, tidak ada satu bukit yang Nabi lalu, kecuali setiap batu, pokok dan bukit itu mengucapkan Assalamualaikum ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka sudah lama mengenal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang paling mengejutkan kita ialah hati manusia yang tidak mampu untuk menyayangi Rasulullah. Mereka meletakkan harta di dalam hati mereka. Mereka meletakkan pangkat dalam hati mereka. Mereka meletakkan anak-anak dalam hati mereka. Mereka meletakkan kereta mewah dan rumah besar dalam hati mereka. Sedangkan unta meletakkan kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi berjalan satu hari dengan sahabat, masuk ke dalam kebun di Madinah Al-Munawwarah. Lalu dalam kebun itu ada seekor unta. Apabila unta itu melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unta tadi menjerit-jerit dan mengalirkan air mata yang deras. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mendekati unta tadi. Kemudian Nabi mengusap belakang unta itu dan kedua-dua telinga unta itu. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan bahasa binatang, Subhanallah, Nabi bertanya kepada unta tersebut. Lalu unta itu menceritakan kepada Nabi SAW. Lalu Nabi pun bertanya, siapa tuan unta ini? Seorang sahabat Ansar kata, ana ya Rasulullah, saya wahai pesuruh Allah. Tidakkah kamu takut kepada Allah? Unta ini mengadu kepadaku, kamu menyakitkan dia dan kamu memaksa dia melakukan kerja yang berat. Maka lelaki itu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Rahmat Nabi sallallahu alaihi wasallam, seluruh alam menumpang kasih Nabi, seluruh alam menumpang cinta Nabi, seluruh alam menumpang sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, marilah bermula daripada malam ini, bukan sekadar mengalunkan selawat, bukan sekadar menghadiri majlis zikir, perhatikan juga kewajipan-kewajipan yang Allah tentukan kepada kita supaya kita dapat bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam syurga nanti. Perhatikan juga kemungkaran dan juga larangan-larangan Allah dan Rasul untuk kita tegah dan kita jauhi, supaya saya dan kita semua boleh duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana pada malam ini kita duduk bersama dalam satu majlis. Begitu juga kita menginginkan nanti satu ketika kita berada dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah dalam syurga Firdaus nanti bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam.